Okay, section B, number 7, soalan yang terakhir adalah chapter 10. So, ini diberi length 1 meter, triangular cross section. Shape dia equilateral triangle. Maksudnya segitiga sama sisi. So, kita ada segitiga sama sisi. Ini 60 cm. Ini pun 60 cm. Dan ini pun 60 cm. Lepas tu dia ada panjangnya ini. So bentuk dia lebih kurang macam ni lah. 1 meter. Disebabkan yang ini cm, so cikgu gunalah 100 cm. Okey, lepas tu dia bagi tahu kat sini rate untuk cm cube per second. Okey, dia guna cm. Lepas tu ni time dia guna second. So kita tulis dulu. Kita ada dv over dt equals to positive 50/3. Kenapa positif? Sebab water is filled. Maksudnya masuk, volume kita bertambah. And then soalan tanya find the rate of increase of depth of water when it has been filled for 10 minutes. So soalan nak cari dH over dt when t equals to 10 minutes. Tengok kat sini dia per second. So dia adalah dalam saat. Tapi soalan bagi tahu dalam minit. Okay, sekarang kita ada dv over dt. Okay, so kita cuba create kita punya chain rule dulu. So dh over dt equals to dh over multiply with over dt. So kita ada v lah. So dv ni pun dv. So sekarang kita kena cari equation v. Equation v adalah segitiga 1/2. Kita darabkan dengan tapak. Okey, tapak kita kat sini kita kena buat sikit. Okey, yang ini 30. Okey, so tapak ini dia akan berubah, bukan 60 cm tau. Dia bukan 60 cm. Tapak apa? Tapak kita punya, bila kita isi air, tapak dia akan berubah. Okey, so katakanlah tapak ini adalah X. Lepas tu tinggi ini adalah H. Okey, maksudnya yang ini dia akan berubah. Dia bukannya semestinya tapak dekat 60 ni. Mungkin kat sini, mungkin kat sini. Sebab itu kita tak boleh letak tapaknya adalah 30 cm. Okey, so kat sini tapaknya cikgu anggap sebagai separuh-separuh. So cikgu buat sebagai 2X. Darab dengan H, darabkan dengan 100. Hilang pula cikgu punya dv ni. Okey, lepas tu kita simplify kita punya volume. So cikgu ada XH 100 XH lah. 100 XH. Okey, sekarang cikgu nak cari in terms of H. Okey, maksudnya X ini cikgu tak nak. Cikgu nak in terms of H. So daripada segitiga ni cikgu boleh dapatkan. Okey, daripada segitiga kat sini cikgu dapat ini, cikgu tukar jadi segitiga macam ni. Ini 60 cm. Yang ini adalah 30 cm. Boleh tak cikgu cari kat sini? Boleh. Guna teorem Pythagoras. Okey, daripada sini kita ada hypotenuse kita 60, adjacent kita, opposite kita adalah 30. So yang ini ratio-nya adalah dalam bentuk, kalau ini 2, ini adalah 1. So adjacent kita confirm jadi set 3. Okay, so kita akan guna teorem Pythagoras. Kita compare.
So ini kita nak tahu X dengan H, apa hubungan antara X dengan H kalau ini adalah theta. So tangent theta adalah toa. Okay, so toa kita adalah, so di sini pun theta, toa kita adalah opposite over tangent theta equals to, opposite is 1 over sec 3, which is equals to X over H. So di sini kita dapat X equals to H over sec 3. And then kita masukkan dalam volume punya formula, 100 H over sec 3 multiply by H. Okay, so kita ada 100 over sec 3 H kuasa 2. And then baru kita boleh differentiate. Okay, kita differentiate, kita dapat dV over dH equals to, ini darab 2 ke depan, kita akan dapat 200 over sec 3H. Okay, dah. Kita dah boleh cari dah. So, dH over dt equals to dH over dV multiply with dV over dt. dH over dV, kita akan terbalikkan dV over dH. So, kita akan dapat sec 3 over 200H multiply with dV over dt, which is equals to 50 sec 3. So, kita simplify, kita dapat 3, ini sec 3 dah sec 3 habis. Dapat 3 je, so 50 bahagi 200 dapat 3/4H. Tapi kita tak tahu value H when T equals to 10 minutes. When T equals to 10 minutes, so means our V equals to, tengok balik, kita punya dV dt adalah 50 sec 3 cm cube per second. Kalau per second maksudnya 1 saat volume kita sebanyak ini. Tapi apa jadi kalau 10 minit? So kita darabkan sahaja. 50 sec 3 kita akan darabkan dengan 10 minit darab 60 saat. So volume kita akan dapat 30,000 sec 3. Okay, and then kita compare. Mana volume kita tadi? Ini adalah volume kita. 100 XH ataupun 100 sec 3 H kuasa 2. So 100 sec 3, sorry, 100 per sec 3 H kuasa 2 sama dengan 30,000 sec 3. And then calculate for H. So H kita dapat 30. And then substitute. So dH over dt when H equals to 30 is 1 over 40 cm per second.